Ya, you, are you ready? No. Ready? Go. Okay. Mana? Enggak. Mana? Aku lagi takut. Tanya lihat ini huruf apa? T. Ini apa ya? Go. Ini. I. Satu lagi. O. Ini. G. Ini. I. Jadi G. Go. Gigi. Kok gigo? Gigi. Mama gigi. Go. Sekarang ini bikin bola. Oke. Bola. Ini B. L. Jelas. Ini A. Bola. Yeay. B-O-L-A. Bola. Masya Allah. Dah. Nangis. Ya, papanya nangis tuh. Guk angguk geleng. Kalau injak bumi gimana, loncat kakinya ya, injak bumi, stam stam stam